...daripada Puan Nur Dahlia Biru. Assalamualaikum Ustaz, Da'i dan semua kru tanyalah Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullah. Soalan pertama, adakah orang yang suka berkalau... ...tidak beriman dengan rukun iman... ...seperti ia tidak percaya pada qadar dan qadar? Soalan kedua, adakah orang yang berkata... Kalaulah, ...kalau lah kalau seolah-olah ia menyesali... ...apa yang sudah berlaku dengan takdir... ...dan ketentuan Allah Taala ke atas dirinya... Mohon pencerahan Ustaz, terima kasih ya. Ustaz. Silakan. Baik, dalam kita nak menyatakan tidak percaya kepada iman, <laughs> qadar dan qadar ini satu benda yang berat. Kadang-kadang dia bukan tidak percaya. Kadang-kadang dia pengen waktu dalam keadaan yang stres, yang lemah. Uh, cuma dia kadang-kadang dia lupa dan alpa. Tidaklah, kita katakan soalan berkalau ini berkaitan dengan tidak beriman qadar dan qadar. Tidak, kadang-kadang itu hanya dalam gangguan syaitan. Dalam keadaan yang lemah, <laughs> jadi dia macam sekalaku tak apa tapi benda tu adalah benda yang tidak baik kerana dia akan membawa kepada lama-lama mungkin mungkin akan membawa kepada terus menolak konsep beriman Allah dan qadar kerana Al-Iman dan al Qadar ini satu benda yang telah dibahas oleh ulama dulu yang sangat bahaya kalau didetailkan. Banyak orang rosak bila selalu bincang tentang masalah Iman, Qadar dan Qadar. Cukup kita beriman tetapi kita Allah Ta'ala bagi kita ruang untuk kita pulihkan diri. Sebab itu tidak boleh kita terus judge orang bila kita sebut kalau, kalau mungkin kalau itu dalam bentuk muhasabah boleh kalau kita buat maksiat kalau aku tak buat maksiat tak adalah macam ni ya kalau aku tak apa, tak boros tak jadi macam ni ha, itu bukan dalam bentuk kesedihan tetapi kita dalam Ah, aku benda ini sebagai satu muhasabah diri Maksud, ah sebagai muhasabah diri yang telah kita sebutkan tadi memukul kepastian ya Allah apa yang aku buat kalau aku tak jadi macam ni kalau aku tak buat jadi macam ni tak ada orang lari pada aku contoh itu adalah satu meratap so tidak boleh sedemikian rupa kerana dia akan membawa kepada penyakit yang dinamakan sebagai hazan iaitu penyakit murung ah so tidak boleh kita katakan semua orang terlibat itu menandakan tidak beriman kepada itu hmm. benda yang sangat besar yang kedua berkaitan dengan dia tadi, tadi apa tadi? Uh, berkaitan dengan adakah a uh, uh, dengan apa disebut uh, penyesalan uh. kalau tu tidak uh, tidak semua kalau itu dalam bentuk penyesal, penyesalan. Kalau kalau digunakan untuk kita muhasabah, mm -hmm. saya ulangkan mm -hmm. tadi muhasabah bukan digunakan untuk pen, apa, menyesal atau kita kata kalau aku dulu tak keluar rumah tak incident ah adalah mm -hmm. jadi itu, itu dalam bentuk menyesal mm -hmm. dan seumpama dengan ini. sebab mesti ada hikmah dan seumpama mm -hmm. dengan dia. Itu di antara pintu-pintu uh, mengkafarkan dosa kita. Mm -hmm. Jadi kita lebih bersemangat. Tapi kalau digunakan kalau apa untuk kita kata oh lepas ni aku takkan buat macam ni lah ha, ah buat hati pakai tali pinggang ah ha, bawa kereta slow itu okey sebab apa itu dalam bentuk muhasabah ha, mm. jadi kadang-kadang ya nampak ini. macam sama tapi tak sopah. Sopa. Ya, ya. Insya Allah mudah